yang Family Mart free cheesecake. So depa bubuh susu kan. Susu panas kot dalam ni. Yang ni dia duduk dalam peti air Family Mart tu. Okay, ni first time beli. So kita try dululah ayak ni rasa macam mana lah. Okay, try lah cik. Try lah cik sebenarnya. Try lah sis. Tengok sedap ke tak. Rasa cheese lah. Huh? Rasa cheese. Manis tak? Dia macam creamy-creamy. Tak manis kan? Tak manis pula. Tu dia dia tak boleh cahayak ke apa tu? Hmm. Dia sebab susu panas kot dia letak dia jadi macam. Oh, maknanya ingat. Ingatkan kena tunggu sampai dia cahayak baru boleh minum. Rupanya dia bubuh susu no. Tu kalau hak timikai tu dia bubuh susu juga. Okay, so ayam ni satu apa? RM8.90 ke? RM8.90. Bolehlah pergi try dekat Family Mart yang terdekat. Okay, saya nak rasa tengok nak. Dia macam ada kek kot dalam. Ada kek kat dalam ni? Sedap lah. Untuk yang orang yang suka cheese ni memang sesuai sangat minum ayam ni. Dia tak manis. Sedap gila.